آله وأصحابه والتابعين وتابع التابعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan nikmat dan rahmat yang Allah limpahkan, maka pada hari yang mulia ini kita dapat sambung membaca kitab Matan Aqidatul Awam. InsyaAllah bermanfaat dan mendapat ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Kita sambung sampai mana kemarin? At-Tammu. Baca sekali At-Tammu daripada At-Tammu. Bismillah. Kuat dibaca, kuat biar kita tidak mengantuk, biar semangat. قبل هجرة النبي الإسراء
وافترت عليه خمسا بعد خمسنا فرت وبلغ الأمة بالإسراء وفي خمسات من القراء وهذا الصديق بالتصديق له وبالعروض السلوى له وهذه عاقلة مختصرة وللعوام سنة ميسرة هذه تلك أحمد المرزوق من يتبع الصديق المسلوق والحمد لله وصل سلم على النبي خير من تعلم وآله وصحبه وكل مرشد وكل من بخير يقتدي وأسأل الكريم إخلاص العمل على أمر من بك قد اشتغل أبيضها ميت بن عبد الملك القرآن ثمنها عاقلة العوالي ولدي من دون الأمان وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Atamma qabla al-wahyi arba'ina wa umruhu qad jawaza sittina. Atamma telah sempurna dianya Nabi qabla al-wahyi sebelum menerima wahyu arba'ina akan 40 tahun. Telah sempurna dianya Nabi sebelum menerima wahyu akan 40 tahun. Wa umruhu dan bermula umurnya Nabi, usianya Nabi sallallahu alaihi wasallam qad jawaza sittina, sungguh melewati 60 tahun. Qad jawaza sungguh melewati sittina 60 tahun. Jadi oleh musannif menyebutkan ketika sempurnanya usia Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum menerima wahyu 40 tahun. Maka ketika sempurnanya umur Nabi sallallahu alaihi wasallam 40 tahun, ja'ahu Jibril, datang akannya Nabi oleh malaikat Jibril. Untuk apa datang? Bin nubuwah, untuk memberitahukan bahawa, untuk mengangkatkan Nabi sebagai seorang Nabi dan Rasul. Bila berlaku? Yaumal Isnain, pada hari Senin, dan bertepatan dengan 17 Ramadan. Dan ayat yang pertama yang diturunkan iaitulah Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu. Jadi sebelum Nabi menerima wahyu, Nabi genap usia 40 tahun. Dan jumlah umurnya Nabi
lebih daripada 60 tahun. Kalau kita baca dalam sejarah Nabi, umur Nabi 63 tahun. 63 tahun. Okey, daripada mana oleh musannif dan ulama tahu bahawa Nabi terima wahyu itu pada malam Senin bertepatan dengan 17 Ramadan? Daripada satu hadis rawahu Imam Muslim. Nabi ditanya pada Nabi, suila an yaumi isnin, ditanya pada Nabi tentang hari Senin. Faqala, maka bersabda Nabi, zaka yaumun wulidtu, pada demikian hari aku dilahirkan. Wa yaumun bu'istu, dan aku dibangkitkan. Au unzila alayya fihi. Maka daripada hadis inilah dipahami bahawa berlakunya pada hari Isnin. Kemudian berkata oleh nazim musannif, wasab'atun auladuhu faminhum salasatun minaz zukuri tufhamu. Kata musannif, bermula 7 orang auladuhu, anaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana yang kita maklum, yang kita fahami bahawa Nabi memiliki 7 orang anak. Faminhum, maka sebahagian daripada mereka, salasatun minaz zukuri, 3 orang daripada laki-laki. Tufham, pahamkan olehmu. Mana pahamkan apa? Kenal. Mana faham di sana bahawa perintah kepada kita supaya kita tahu bahawa Nabi ada 7 orang anak, 3 laki-laki. Siapa tiga laki-laki itu? Siapa namanya? Qasim. Badalah Qasim. Abdullah. Yang kedua, wahwa, dan bermula dianya Abdullah, at-tayyibu wat-tahirun, itu tayyib dan tahir. Apa itu tayyib dan tahir? Bizaini, dengan 2 ini, makna dengan 2 ini, dengan tayyib dan tahir, zayulaqabu, itu yang dilakapkan. Dia tayyib dan tahir itu yang dilakapkan kepada anak Nabi yang kedua yang bernama Abdullah. Abdullah itu dilakapkan dengan tayyib ataupun dengan tahir. Kedua orang. Atahu Ibrahim, datang akannya Nabi, maknanya lahir akannya Nabi oleh Ibrahim. Daripada mana lahir Ibrahim? Min Suriah. Apa Suriah itu? Bukan negeri Syam. Jangan ingat di negeri Suriah. Mana Suriah itu apa? Ammah, seorang hamba sahaya. Ammah. Kalau laki-laki abdun, kalau perempuan ammah, ammatun. Dia seorang perempuan hamba sahaya. Lahirlah seorang anak Nabi yang bernama Ibrahim. Jadi Ibrahim anak Nabi ini lahir daripada
Ammah, seorang hamba sahaya. Bukan daripada Khadijah. Itu. Ibrahim itu lahir daripada seorang Sariyah. Siapa namanya? Fa ummuhu, maka bermula ibunya Ibrahim, bermula umminya Ibrahim, Mariatul Qibtiyah. Namanya Maryah Qibtiyah, itu nama satu tempat yang ada di Mesir. Jadi ibunya Ibrahim yang bernama Maryah, orang Mesir, seorang budak, seorang hamba sahaya yang berkahwin dengan Nabi, dan lahirlah seorang anak yang bernama Ibrahim. Okey, mana? Wa ghairu, dan bermula selain Ibrahim. Anak Nabi ada 7 orang. Tadi dijelaskan Ibrahim lahir daripada seorang perempuan ammah yang bernama Maryah Qibtiyah. Dan yang lain daripada mana? Wa ghairu Ibrahim, dan bermula selain Ibrahim, itu min Khadijah, itu daripada Khadijah. Di 7 orang anak Nabi, 6 orang lahir daripada Khadijah. Faham? Hum, bermula mereka itu, mana hum itu bermula mereka selain Ibrahim. Siapa mereka? Sittatun, 6 orang. Hum, bermula mereka, mereka siapa? Selain Ibrahim. Sittatun, itu 6 orang. Fakhus bihim, maka kenalkan olehmu dengan mereka itu. Kenalkan olehmu dengan mereka itu, makna kenalkan olehmu adalah belajar olehmu siapa anak Nabi, berapa orang, siapa namanya. Walijah. Apa makna walijah? Mahabbatan. Mahabbah fi dhahir wal batin. Makna walijah adalah, kalau kita bagi makna, fakus bihim walijah, maka kenal olehmu dengan mereka itu untuk mencintai. Mahabbah, mencintai. Walijah itu mencintai. Kenal dengan penuh kasih sayang. Bermakna kita kenal dulu, baru ada rasa sayang, kemudian ada cinta. Jadi kita kenal siapa anak Nabi, kemudian ada rasa rindu dan cinta kita kepada keluarga Nabi. Wa arba'un minal inathi, dan 4 orang daripada perempuan, tuzkaru, yang disebutkan akan mereka itu. 4 orang daripada perempuan, tuzkaru, yang disebutkan akan mereka itu. Dia ada 4 orang anak Nabi yang perempuan. Ridwanu Rabbi, bermula keridaan Tuhanku, lil jami'i, bagi semuanya. Ridha Allah untuk semua anak-anak Nabi yuzkaru, yang disebutkan. Siapa 4 orang tersebut? 4 orang daripada perempuan anak Nabi yang disebutkan, dan keridaan Tuhanku bagi semua yang disebutkan. Siapa mereka? Fatimatuz Zahra. Yang pertama Fatimatuz Zahra, ba'luha Ali, bermula suaminya Ali. Ba'luha itu bermakna zaujun. Suaminya Fatimah, bermula suaminya Fatimah itu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Wa banahuma, dan 2 orang anaknya, Sibtani, 2 putera cucu Nabi, Hasan dan Husain. Fadluhum jali, itu keutamaan mereka jelas. Kelebihan mereka itu jelas.
Yang pertama 4 orang anak Nabi. Yang pertama disebutkan adalah Fatimah Zahrah, yang suaminya Sayyidina Ali. Fa Zainabun, maka kemudian Zainab. Yang kedua Zainab. Wa ba'daha, dan selepasnya Zainab Ruqayyah. Yang ketiga Ruqayyah. Wa Ummu Kasum, dan yang keempat Ummu Kasum. Zakat radiyah, yang suci lagi diridai. Zakat itu yang suci, radiyah yang diridai. Jadi 4 orang anak Nabi yang perempuan: Fatimah, Zainab, Ruqayyah, Ummu Kasum. Anak Nabi yang laki ada 3 orang: Qasim, Abdullah. Siapa lagi? Qasim, Abdullah. Siapa lagi? Ibrahim. Qasim, Abdullah, Ibrahim. Qasim yang pertama meninggal. Di antara 3 orang tadi itu, siapa yang paling awal meninggal? Qasim. Umurnya 6 tahun. Dan Abdullah yang dilakapkan dengan Thayyib dan Tahir juga diwafatkan masih kecil di Mekah. Di Mekah. Ibrahim umurnya 12 tahun, 12 bulan. 16 bulan. Ada yang mengatakan 18. Jadi tidak lama. Tidak panjang usia anak-anak Nabi. Yang pertama meninggallah Qasim. Kemudian qala Nadhim rahimahullah, berkata oleh Nadhim rahimahullah, antis ainiswatin, daripada 9 orang isteri Nabi. Daripada 9 orang isteri Nabi, antis ainiswatin, daripada 9 orang isteri Nabi, wafatul Mustafa, selepas wafat Nabi. Bermakna selepas wafat Nabi masih hidup 9 orang isteri Nabi. Berapa jumlah isteri Nabi semua? Berapa? 11. Jumlah isteri Nabi semua 11 orang. Selepas wafat Nabi yang masih hidup ada 9 orang. Kalau disebutkan wafatul Mustafa, jadi 2 orang lebih awal meninggal daripada Nabi. Faham? Isteri Nabi 11 orang, 2 orang Nabi masih hidup, mereka lebih awal meninggal. Siapa yang pertama? Khadijah binti Khuwailid. Bila wafatnya Khadijah? Sebelum Nabi diisrakan. Kena lihat tahun keberapa Nabi diisrakan, sehingga dinamakan pada tahun tersebut tahun kesedihan bagi Nabi. Meninggalnya Abu Talib dan meninggalnya Khadijah, orang yang menjaga Nabi, yang membantu Nabi. Jadi waktu Nabi masih hidup, maka dua orang isteri Nabi yang meninggal. Yang pertama Khadijah binti Khuwailid, yang kedua Zainab binti Khuzaimah. Ingat.
Yang kedua Zainab binti Khuzaimah. Ini dua orang lebih awal mereka meninggal daripada isteri yang lain. Sedangkan 9 orang isteri Nabi yang lain, mereka masih hidup selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Khuyirna. Apa itu khuyirna? Disuruh pilih akan mereka. Mereka isteri Nabi ini pernah ditawarkan untuk memilih, pilih dunia atau pilih akhirat. Jadi ketika para isteri Nabi itu meminta nafkah berlebihan, apa Allah firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Ahzab ayat 28. Qala Ta'ala ya ayyuhan nabi kul li azwajika, wahai Nabi, katakan bagi isteri engkau, in kuntunna, jika adalah kamu para isteri-isteri, in kuntunna, kata Nabi, turidana hayatad dunya wa zinataha, engkau ingin kehidupan dunia dan perhiasannya dunia. Jadi Allah perintahkan pada Nabi, suruh berkata pada wahai isteri, kalian ni nak kehidupan dunia dan kemegahan dunia? Cuba jawab. Nabi kata pada isteri, fata'alaina, mari ke sini. Ada Nabi pada isteri, fata'alaina, maka mari ke sini. Kalau kalian ingin kehidupan dunia dan kemegahan dunia, ummatikunna, usarrihkunna sarahan jamila. Jadi maknanya, akan kuberikan sesuatu apa yang kalian inginkan, dan aku ceraikan kalian dengan perceraian yang baik. Kita akan berpisah dengan perpisahan yang baik, kata Nabi kepada isteri. Wa in kuntunna turidna Allah, dan jika adalah kalian semua ni turidna, kalian ingin akan Allah, kalian mengharapkan ridha Allah, wa rasulahu, dan ingin akan rasulnya Allah, wa darul akhirah, dan kehidupan akhirat, fa innallaha a'adda, maka sesungguhnya Allah itu menyediakan, Allah sediakan, Allah balas lil muhsinat, bagi orang-orang yang baik, minkunna, daripada kamu, ajran azima, pahala yang besar. Inilah khuyirna. Khuyirna dalam bait yang ditulis oleh Nazim itu, disuruh pilih akan mereka itu tentang kehidupan dunia ataupun kehidupan akhirat. Apa yang mereka pilih? Fakhtarna, maka memilih oleh mereka itu an-nabiyal muqtafa, akan nabi yang diikuti. Maka mereka memilih Allah, memilih Rasul, dan mereka mengikuti apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Kalau mereka pilih dunia, mereka dapat, dan perpisahan dengan perpisahan yang baik. Apa makna perpisahan baik? Tetap diberi nafkah, kehidupan yang baik, tetapi tidak mendapatkan akhirat. Tetapi mereka, para sahabat, pada isteri-isteri Nabi ini, orang-orang pilihan. Mereka memilih Allah, memilih Rasul, lebih memilih akhirat. Siapa mereka 9 orang? Aisyah yang pertama, wa Hafsah dan Hafsah, wa Saudah dan Saudah yang ketiga, Safiyah yang keempat, Maimunah yang kelima, Ramlah yang keenam, Hindun yang ketujuh, Zainabun yang ke-8, wa kadza Juwairiyah. Demikian juga yang ke-9 Juwairiyah. Ini 9 orang. Nama-nama isteri Nabi: Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, Maimunah, Ramlah, Hindun, Zainabun, Juwairiyah. Lil mu'minina
Bagi orang-orang mukmin, ummahatun murdiyah, itu ibu-ibu yang dapat keridaan Allah. Ummahatun murdiyah, itulah ummi-ummi yang mendapat keridaan Allah, ibu-ibu yang mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Itu istri Nabi. Okey. 9 orang istri Nabi. Jangan kata umat Nabi Muhammad. Isteri Nabi pun tidak tahu nama. Kemudian nak masuk surga dengan syafaat Nabi, kita pun tak kenal Nabi itu. Jadi untuk kenal Nabi, tujuan kita supaya dapat syafaat Nabi. Kalau kita ingat-ingat orang-orang yang banyak dosa seperti kita ni, tak patut masuk surga, maka berselawat yang banyak-banyak, mencintai Nabi, insya-Allah dengan syafaat Nabi. Okey, habis itu. Kemudian qala Nadim, berkata oleh Nadim rahimahullah, Hamzatu ammuhu wa Abbasun kadza, ammatuhu Safiyatun zatuh tidza. Bermula Hamzah, itu pamannya Nabi, wa Abbas kadza, dan Abbas demikian juga. Jadi Hamzah, Abbas ini adalah paman Nabi. Ammun, pamannya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ammatuhu, ibu saudara. Kalau ammuhu, bapa saudara. Bapa saudara Nabi Hamzah dan Abbas. Ammatuhu, ibu saudaranya Nabi Safiyah zatuh tidza, yang menjadi pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bermakna bukan 3 orang. Paman Nabi itu bapa saudara Nabi, ibu saudara Nabi, bukan 3 orang saja. Tetapi disebutkan oleh musannif di sini, Hamzah, Abbas paman Nabi, dan ibu saudara Nabi Safiyah itu orang yang mengikut Nabi. Yang mengikut Nabi, yang beriman dengan Allah, yang beriman dengan Nabi. Safiyah. Siapa Safiyah itu? Ibu saudara. Jadi anak Abdul Muttalib, adik beradik dengan Abdullah. Abdullah siapa? Ayah Nabi. Ada saudara, ibu saudara Nabi yang bernama Safiyah, dan ada seorang anak yang bernama Zubair bin Awam. Zubair bin Awam. Pernah dengar Zubair bin Awam? Zubair bin Awam anak Safiyah. Ayahnya Awam. Ayah Zubair Awam. Awam anak siapa? Khuwailid. Awam bin Khuwailid. Dan Khuwailid itu ayah siapa? Ayah Khadijah. Khadijah itu siapa? Isteri Nabi. Bermakna begitu dekatnya Zubair bin Awam dengan Nabi. Ibunya Zubair bin Awam, ibu saudara Nabi. Ayahnya Awam. Awam itu anak daripada ayahnya Khadijah. Khadijah isteri Nabi. Dekat saudara. Tapi Zubair bin Awam itu anak yatim. Lebih awal meninggal ayah. Dididik oleh Safiyah, seorang perempuan ini, dengan didikan yang keras. Keras didikan dia. Disebutkan dalam kitab-kitab sejarah. Sehingga ada bapa saudara dia bernama Naufal marah kepada Safiyah. Adik beradik dengan Awam marah kepada Safiyah.
Dia kata pada orang bahawa Safiyah itu tidak sayang kepada anaknya, maka dia oleh Safiyah. Bukan karena saya sayang kepada dia, maka saya didik dia. Jadi ada pelajaran yang dapat kita ambil apa? Jangan, anak ini jangan dimanjakan berlebihan. Kita ni yang jadi seorang anak ni, kita yang belum jadi, kita ni, awak ni belum jadi ayah lagi, masih anak-anak ni, jangan mengharap sifat kasih sayang berlebihan, dimanjakan sangat. Kenapa? Karena kita selepas ibu kita nanti tua tiada, kita akan jadi seorang ayah. Maka jadi seorang ayah yang kuat dalam menghadapi masalah. Zubair bin Awam ini menjadi panglima perang, termasuk disebutkan orang yang pertama menghunus perang di kota Mekah. Tidak adakah sahabat lain? Padahal banyak sahabat lain, tetapi kenapa Zubair disebutkan orang pertama yang menghunuskan pedang di kota Mekah? Sampai berita kepada Zubair di kota Mekah bahawa orang-orang kafir Quraisy telah membunuh Nabi. Dia sedang duduk, sampai berita bahawa Nabi, maka langsung dia ambil pedang, keluar, dicari orang, sampai jumpa dengan Nabi. Bila jumpa dengan Nabi, Nabi tanya kepada dia, pada Zubair bin Awam, apa yang berlaku wahai Zubair bin Awam? Saya mendengar bahawa engkau telah ditangkap dan dibunuh oleh kafir Quraisy. Kalau memang seandainya benar berlaku, apa yang kau lakukan? Akan kubunuh mereka. Jawab Zubair. Maka disebutkan Zubair itu orang yang pertama yang menghunus pedang. Dan Zubair bin Awam dikawinkan dengan anak Abu Bakar As-Siddiq yang bernama Asma binti Abu Bakar. Kawin dengan Zubair bin Awam. Ketika hijrah Nabi ke kota Madinah, sebelum sampai ke Madinah, di mana dulu Nabi? Ketika Nabi keluar di Mekah, karena Nabi ingin dibunuh di kota Mekah dan Nabi ingin hijrah ke Madinah. Sebelum sampai di Madinah, di mana Nabi menyembunyikan diri? Di Gua Sur. Dalam Gua Sur masuk Nabi. Berapa hari? 3 hari 3 malam. Siapa yang bawa makanan? Di Gua Sur Nabi duduk dengan Abu Bakar. Siapa yang bawa makanan kepada Nabi? Asma, anaknya Abu Bakar, isteri Zubair bin Awam. Bagaimana dia bawa makanan? Dia pada ketika itu dalam keadaan mengandung 7 ataupun 8 bulan. Dalam keadaan mengandung, sediakan makanan. Sedangkan orang kafir Quraisy pada hari itu sedang mencari di mananya Muhammad dan Abu Bakar, dan mereka telah mengumumkan siapapun yang jumpa Muhammad akan dihadiahkan 100 ekor kuda. Jadi bermakna bukan dalam keadaan aman bawa makanan. Masak di rumah, dalam keadaan sembunyi-sembunyi, tengok orang kan, cari jalan yang tidak ada orang tahu, dalam keadaan mengandung. Maka bayangkan bila pergi umrah ni sampai ke bukit sana, bayangkan tu Asma tu bungkuskan makanan bawa kepada Nabi dan Abu Bakar. Kemudian bila sampai di Madinah, anak pertama yang lahir itulah anak Zubair bin Awam yang bernama Abdullah. Anak pertama lahir selepas hijrah yang Nabi SAW, itulah anak Zubair bin Awam. Jadi seorang panglima, pengawal Nabi. Jadi adat peperangan di zaman dahulu, bila berperang itu bertemu dua kelompok itu, sebelumnya harus lawan satu-satu dulu. Kadang-kadang maju orang kafir Quraisy semua. Siapa dan kalian yang berani lawan saya? Gitu. Mak pedang ini. Ini saf buat saf peperang. Tidak langsung perang. Saf peperangan itu maju satu orang. Ditunjuk. Yang maju ni orang pemberani, orang yang pandai main pedang. Siapa dari kalian yang berani maju lawan saya? Bila orang kafir maju, kadang-kadang disambut oleh Zubair bin Awam. Langsung maju Zubair bin Awam.
Jadi panjanglah cerita tentang kehebatan Zubair bin Awam, luar biasa, yang dididik oleh seorang perempuan yang bernama Safiyah. Jadi maknanya perjuangan mereka demi agama Islam ini luar biasa. Mereka mempertaruhkan semuanya, harta, agama. Mereka meninggalkan Mekah, tempat lahir. Apa yang mereka bawa? Bawa diri ya. Semua tinggal, diambil oleh kafir Quraisy. Mereka mula-mula hijrah ke Habsyah, kemudian hijrah ke Madinah. Jadi bermakna apa? Tidak mudah dalam menyampaikan kebenaran, itu tidak mudah. Walaupun kebenaran itu tetap benar ya. Jadi maknanya apa? Kita tetap berada di atas jalan yang benar, walaupun tidak diterima oleh orang, walaupun dicaci oleh orang, dimaki oleh orang, itu biasa. Sudah berlaku kepada utusan-utusan Allah, kepada para nabi-nabi Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita orang yang belajar agama di akhir zaman seperti sekarang ini. Macam-macam orang kata, biasa tu. Jangan menghilangkan semangat. Itu juga malu. Akhirnya kita jadi malu sebab banyaknya serangan. Malu belajar ilmu agama. Malu pakai serban, malu pakai jubah, malu pakai baju Nabi. Lebih semangat percaya diri dengan pakai pakaian orang Yahudi. Itulah penting kita mengenal Nabi, mengenal sahabat Nabi, supaya kita cinta kepada agama. Walau kita dicaci, dihina dan sebagainya, biasalah agama itu. Yang penting kita jangan marah, kita jangan ada sifat dendam nak balas pada dia. Itulah sedikit cerita tentang Zubair bin Awam, seorang panglima yang dibesarkan oleh seorang ibu yang bernama Safiyah, ibu saudara Nabi. Disebutkan di sini 3 orang, Hamzah, Abbas, Safiyah. Hamzah dan Abbas bapa saudara Nabi, Safiyah ibu saudara Nabi. Apakah tidak ada yang lain? Ada. Ini yang mengikut Nabi, yang beriman dengan Allah, beriman dengan Rasulullah. Itu. Qala Nadhim, berkata oleh Nadhim rahimahullah, wa qabla hijratin Nabi al-Isra, wa qabla hijratin Nabi al-Isra min Makkatin lailan liqudsin yudra. Dan pada sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada dia Nabi itu diisra'kan. Apa makna Isra'? Tawajjahu Nabi sallallahu alaihi wasallam lailan minal Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa. Menghadap Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa. Tawajjahu itu berjalan. Berjalannya Nabi sallallahu alaihi wasallam pada waktu malam, mana Isra ataupun Asra, orang sebut Isra. Perjalanan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa disebutkan dengan Isra. Kemudian daripada Masjidil Aqsa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala disebut dengan Mi'raj, dinaikkan. Min Makkatin, daripada Makkah, lailan pada waktu malam, liqudsin, bagi Masjidil Aqsa, yudra, yang dilihatkan. Wa ba'da Isra'in, dan selepas Isra', selepas Nabi berjalan daripada Mekah sampai kepada Masjidil Aqsa, urujun lis sama, dinaikkan bagi langit. Nabi itu Allah naikkan ke langit, hatta ra'an Nabi Rabban kallama, sehingga melihatlah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan Tuhan yang berbicara, yang berkalam.
Nabi dimi'rajkan, dinaikkan, kemudian melihat Allah. Ra'an Nabi Rabban, kallama, Allah yang berkalam. Bagaimana kalam Allah? Min ghairi kaifin, ataupun orang tanya bagaimana Allah berkalam dengan Nabi. Bagaimana Allah ataupun bagaimana kalam Allah? Min ghairi kaifin, tidak ada kaifiyah. Tak ada tanya bagaimana, tak ada bentuk dia, tak ada huruf dia, tak ada harkat dia, tak ada. Itu semua baharu. Min ghairi kaifin, dengan tanpa kaifiat. Wa inhisarin, dan tidak ada batas. Tak boleh kita batasi, terbatas, tidak ada. Waftaradat, dan difardukan alaihi, di atasnya Nabi, khamsan, akan 5 kali solat. Waftaradat, dan difardukan di atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, khamsan, akan 5 kali solat, ba'da khamsina farad, sebelumnya 50 yang difardukan. Jadi sebelum 50 Allah fardukan solat sehari semalam. Maka apabila Nabi turun berjumpa dengan Nabiullah Musa alaihissalam, Nabiullah Musa tanya kepada Nabi, apa yang Allah perintahkan? Solat berapa kali? 50. Menghadaplah pada Allah, mohon minta kurang. Tak sanggup, umat kamu tak sanggup 50 kali. Maka Nabi naik hingga dikurangkan menjadi 5 kali. Sehari semalam kita solat 5 kali. Maka jangan dikurangkan lagi. Jangan sampai pada kita jadi 2 isyak dan maghrib je. Mula-mula Allah wajibkan 50, kemudian dikurangkan jadi 5, sampai pada kita 1 maghrib je. Ni celaka, tanda-tanda orang celaka tu. Tanda-tanda orang celaka siapa? Orang yang berani tinggalkan solat dengan sengaja tanpa uzur. Celaka. Kenapa celaka? Dia runtuhkan agama, tu tiang agama, perosak agama dengan sengaja lah. Kalau ada uzur, tu lain. Ni tanpa uzur, sengaja. Kalau diingkar lah, keluar daripada Islam. Kalau dia kata tak wajib, murtad. Tapi ni dia tahu wajib solat, tapi tak apa lah, mu buat dululah, saya tunggu nanti umur 50 saya buat solat. Cakap gitu. Cakap gitu contoh kan. Dia berani kata umur 50. Berarti dia yakin panjang umur dia. Mungkin tak sampai 40. Dia main-main gitu dalam solat, sebab dia tak faham, tidak tahu bagaimana nanti kehidupan selepas kematian. Maka celaka bagi orang yang meninggalkan solat. Bagi kita ni, maka bertaubatlah. Walau bagaimanapun Allah tetap Maha Pengampun. Maka kita jangan tunda-tundakan taubat. Jangan meninggalkan solat sehari semalam 5 kali. Habis itu lah. Panjang lagi dalam kitab tu. Wallahu a'lam bishawab. Semoga bermanfaat apa yang telah kita baca, insya-Allah untuk di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Kanlah dosa kami dan wahai Tuhan. Il Mustafa balligh maqasidana wa
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Dan kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dengan murah-Mu wahai Tuhan. Bibil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Cita kami dengan berkat Nabi pilihan, ampunkanlah dosa kami dengan murah-Mu wahai Tuhan. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. La hawla wa la quwwata